السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منها رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, Alhamdulillah, pada perkongsian kali ini saya ingin mengajak para penonton sekalian agar kita bermuhasabah tentang diri kita, terutamanya kepada mereka yang bergelar pemimpin. Khasnya, kita maklum di zaman ini pemimpin ada banyak nama. Dalam sebuah negara ada yang namanya sultan, raja, ada juga yang digelar presiden, Perdana Menteri, dan apa jua nama jawatan itu yang mana dia mengetuai sebuah negara selain disebut sebagai pemimpin. Ini yang paling tertinggi, yang teratas dalam hierarki kepimpinan dalam sebuah negara. Namun pada diri kita secara personal, peribadi juga disebut sebagai memimpin diri kita. Sebab itu sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, fal imam ra'i wa huwa mas'ulun, wal rajul ra'in ala ahlihi wa huwa mas'ul, wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun, wal 'abd ra'in ala mali sayyidih wa huwa mas'ulun ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ul. Hadis daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Setiap kamu adalah pemimpin. Dalam bahasa lain, penggembala. Sebab Nabi SAW pernah masa kecil-kecil baginda beliau menggembala kambing. Maka lantaran dari itulah pengalaman hasil terbiah, pengalaman daripada baginda menternak kambing, maka lahirlah perkataan ra'in, penggembala. Berarti dia bertanggungjawab ke atas apa yang digembala. Keluar daripada sarang sangkar sejumlah sekian-sekian, pastikan kambing itu, binatang-binatang ternakan itu cukup makan dan dijaga keselamatan dia, dan segala bentuk hak-hak dia dijamin oleh penggembala. Bila sampai satu masa dia balik pulang ke sangkarnya, sarangnya, maka pastikan jumlah yang sama ketika dia keluar balik semua sarang, jumlah yang sama, dan cukup makan, sihat dan sebagainya, sejahtera, selamat daripada gangguan binatang-binatang buas, serigala dan sebagainya. Berarti begitu, bila sebut pemimpin, penggembala, dia menggembala rakyatnya. Sebab tu Nabi SAW menyebutkan tadi, kullukum ra'in. Tiap-tiap kalian adalah penggembala, pemimpin. Dan setiap daripada kamu akan diminta pertanggungjawaban akan apa yang dia gembalakan itu, akan apa yang dipimpinnya. Seorang lelaki adalah pemimpin ke atas keluarganya sebagai seorang suami. Maka dia akan ditanya soal bagaimana dia memimpin, menggembala anak-anak dan isterinya. Demikian seorang wanita, dia pemimpin ke atas rumah tangganya.
ketika suaminya keluar, bagi yang jadi suri rumah sempurna masa, ataupun seorang suami isteri walaupun dia bekerja, dia juga akan diminta pertanggungjawaban akan apa yang dia gembala ke atas urusan rumah tangganya. Begitu juga seorang kuli, pekerja, petugas, staf. Kalau kita duduk dalam satu-satu jabatan, baik dalam pejawatan sebuah pemerintah, kerajaan dan sebagainya, apa istilah sekalipun, sama ada jabatan itu besar, kecil, kita setiap staf petugas itu juga akan diminta tanggungjawab. Dan Nabi SAW menyebutkan, ala fakullukum ra'in wa kullukum mas'ul. Sungguh bahawa tiap-tiap kamu adalah pemimpin dan akan ditanya akan apa yang dipimpin. Ini yang kita kena faham. Justru para penonton yang dirahmati Allah, di setengah tempat, negeri dan negara, di zaman ini orang pakai sistem-sistem tertentu untuk memilih para pemimpin. Dalam Islam dari dahulu, setelah kewafatan Nabi SAW, maka diangkat seorang khalifah yang melalui musyawarah ahlu syura, ahlul aqdi wal aqd, ahlul halli wal aqd, untuk memutuskan siapakah penggantinya Nabi SAW. Lalu terpilihlah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Seterusnya diganti pula oleh Umar Khattab dan seterusnya. Sehinggalah Ali bin Abi Talib dalam era yang kita sebut sebagai Khulafa Ar-Rashidin Al-Mahdiyin. Ini kalau kita baca banyak hadis, kita akan jumpa istilah Khulafa Ar-Rashidin. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita lihat dalam surah Al-Ahzab ayat yang ke-72, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna 'aradna al-amanah 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamala al-insan innahu kana zaluman jahula. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya kami telah mengemukakan amanah itu, tanggungjawab kepada langit dan bumi, termasuk gunung ganang, untuk mengemban amanah itu. Maka mereka kesemua yang disebutkan tadi, langit, bumi serta gunung ganang, mereka enggan memikulnya dan bimbang tidak dapat untuk menyempurnakan amanah itu. Dan pada ketika itu manusia sanggup memikulnya. Lalu Allah katakan lagi, innahu kana zaluman jahula. Sesungguhnya tabiat manusia ni kebanyakannya suka melakukan kezaliman dan jahil. Di zaman salafus salih, kita tahu pada penonton yang dirahmati Allah, wafatnya Nabi SAW, tidak ada kita dengar para sahabat radhiyallahu anhum berebut untuk menjawab sesuatu amanah, mengemban tugas yang besar, memikul amanah yang besar untuk menggembala rakyatnya. Mereka takut akan istilah yang dinamakan amanah. Bayangkan Allah sebut yang pertama tadi, Allah kata ala samawat wal ardi wal jibal. Allah, inna aradna al amanah, kami telah kemukakan amanah itu kepada ala samawat, ke atas langit, wal ardi wal jibal, bumi dan langit, gunung ganang besar ni. Paling rendah ni gunung ganang. Kalau kita baca dalam beberapa artikel dokumentari, kalau di Malaysia, gunung tertinggi di Malaysia, Gunung Kinabalu, 4,000 lebih meter. Everest, yang dikatakan gunung yang paling tinggi di dunia, 2 kali ganda daripada Gunung Kinabalu, 8,000 lebih meter. Sehingga kita lihat manusia mendaki gunung ganang ini, ada yang mati percuma gitu. Kalau Gunung Everest, siapa yang mati meninggal, dia akan
di situ, tinggal di situ. Dia tak mereput je lah sebab dia sejuk. Kumang-kumang dia tak bergerak dalam keadaan yang sejuk beku. Mayat dia terbiar macam tu. Sebab itu kita tahu di beberapa tempat, kawasan yang sangat sejuk kutub, ada spesies binatang-binatang di zaman, mungkin zaman dinosaur sebagainya. Contoh mamut. Puluhan ribu tahun dia tertanam dalam bekuan ais. Kita nampak dalam buah pekajian, arkeologi, artifak sebagainya. Mereka menimbus balik, dia buka balik, gali balik. Masih terpelihara bulu-bulu isi dia. Sebab sudah berapa puluh ribu tahun. Ini kan kita yang nak daki gunung Everest yang suhunya, Masya Allah. Maka mayat dibiarkan di situ. Punya payah manusia nak daki gunung Everest. Gunung tu. Gunung pun tak dapat nak pikul amanah. Tak berani dia. Apatah lagi bumi. Kalau compare kita nak bandingkan gunung dengan bumi tu, ya Allah Akbar. Kita tahu. Lagi-lagilah langit. Begitu kerdil dunia kita kalau nak dibandingkan langit yang cukup luas. Masya Allah. Sebab itu kalau kita baca surah Al-Fatihah, tiap-tiap kali kita solat, kita hadan benar-benar ayat ini. Antara lain ayat yang menyebutkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala pujian bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Berarti kalau kita mengetahui sedikit tentang kebesaran Allah wa Azza wa Jalla yang menguasai langit dan bumi, dan kita tahu bumi kita terlalu kerdil, lagi-lagi kita manusia menghuni di bumi ini. Jarak bumi dengan matahari lebih kurang 150 juta kilometer. Matahari kita ni, para penonton, di antara bintang-bintang yang terkerdil, yang kecil dalam galaksi Bima Sakti. Dan galaksi kita juga antara bilion-bilion galaksi yang wujud dalam alam semesta ini. Bayangkan langit yang begitu luas pun tak mahu nak memikul amanah. Lalu Allah kata, wa hamalal insan innahu kana zaluman jahula. Lalu manusia sanggup memikul. Masya Allah. Sungguh, kata Allah lagi, tabiat banyak manusia ni dia suka melakukan kezaliman dan jahil. Hari ini banyak rungutan yang timbul akibat daripada kezaliman pemerintah. Pemimpin itu di satu-satu tempat. Bila berlakunya perang-perang yang mengakibatkan jutaan nyawa melayang. Siapa yang pernah membaca Perang Dunia yang pertama, Perang Dunia yang kedua, siapa yang mencetuskan perang? Di zaman Nabi SAW pun memang berlaku perang Badar antara yang pertama, Uhud dan seterusnya. Sebab apa? Nabi berperang disebabkan keadaan terdesak untuk mempertahankan agama. Bukan kerana perebutan wilayah, tanah, jajahan, untuk merompak hasil mahsul negeri-negeri yang lain. Tetapi apa yang berlaku dalam Perang Dunia pertama, kedua, dia melibatkan jajahan, tanah-tanah. Masing-masing menegakkan siapa yang terkuat. Jerman kalah dalam Perang Dunia pertama, tak puas hati. Akhirnya Jerman pula memilih, rakyat memilih Adolf Hitler untuk memimpin Jerman. Akhirnya berlaku pula Perang Dunia yang kedua. Tetapi sayang, pemimpin-pemimpin ketika itu mereka mencetuskan perang sehingga mengorbankan ratusan juta nyawa. Siapa yang tak tahu sejarah, lihat. Jepun contohnya terpaksa menyerah kalah disebabkan dua buah kota yang besar di negerinya, Hiroshima dan Nagasaki dibom oleh Amerika Syarikat dengan bom nuklear. Ratusan ribu nyawa melayang sekelip mata. Allahu Akbar. Semuanya itu di atas lampu hijau. Dipetik, tekan switch hijau, on, akhirnya mengorbankan sejumlah manusia. Itu baru melibatkan manusia. Belum lagi pemimpin-pemimpin yang merosakkan alam sekitar. Hari ini beramai di kalangan kita merungut, banjir, pasang besar, cuaca yang panas, tidak sama dengan cuaca puluhan tahun yang lalu. Sebab manusia ni sepatutnya dia mengimarahkan dunia ini dengan cara yang apa yang Allah
pandukan untuk manusia. Sebab itu Allah turunkan kitabullah, turunkan kitab-kitab ni agar manusia memerintah, mentadbir dunia, mengimarah, memakmurkan dunia itu dengan cara apa yang dikehendaki oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala. Tapi manusia ni innahu kana zaluman jahula. Sesungguhnya manusia ni suka, cenderung untuk melakukan kezaliman. Bahkan bukan itu saja, semata-mata untuk mempertahankan jawatannya, kedudukannya, dia berasa enak berada dalam kemewahan. Bayangkan tidak, bayangkan di zaman ini siapa jadi pemimpin sesebuah negara, maka dia dilayan dan begitu eksklusif sekali. Hadirnya beberapa orang pengawal keselamatan yang pakai kod, duduk dalam limousine yang panjang, kereta limousine yang harga mencecah jutaan, duduk dalam selesa kalis peluru keretanya. Bayangkan diteman oleh pasukan-pasukan keselamatan yang lengkap baju kod. Kita dilayan dengan begitu special sekali. Siapa tak rasa kemaruk disebabkan rasa begitu? Kan, seronok jadi pemimpin. Pasal apa dapat kumpul harta? Ini pandangan manusia yang mana dia lalai. Sebab itu Nabi SAW, para penonton sekalian, sebuah hadis riwayat Abu Dawud sahih dari Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan, "Idza arada Allah bil amiri khaira, ja'ala lahu wazira sidq, an-nas yadhakkarah, wa in dhakara a'anah, wa idza arada Allah bi ghairi dhalik, ja'ala lahu wazira su', in-nas lam yudhakkir, wa in dzakara lam yu'in." Apabila Allah mengkehendaki kebaikan bagi seseorang raja atau pemimpin, niscaya dijadikan baginya pembantu, teman. Bagi seorang pemimpin itu penasihatlah, yang ikhlas, yang benar. Ja'ala lahu wazir sidqin. Allah akan bagi dia seorang penasihat yang ikhlas, yang benar dalam percakapan dia. Inna siyadzakarahu, jika pemimpin itu terlupa, tersasar pada landasan keadilan dan sebagainya, sikapnya, maka wa in zakara a'an, maka dia akan diberi, jika pemimpin itu mengingati, nescaya akan diberi pertolongan kepadanya. Maknanya pemimpin itu kalau dia mengikut nasihat oleh penasihat yang baik, yang benar ini, maka Allah memberi pertolongan pada pemimpin itu. Wa idza aradallahu bihi ghairan dhalik, kalau Allah menghendaki sebaliknya, yakni keburukan di atas sikap pemimpin itu sendiri, yang cenderung ke arah kejahatan, maka akan diberi kepadanya penasihat yang jahat. Jika pemimpin itu lupa, lalai, nescaya dia tidak akan diberi nasihat dan peringatan. Bahkan ditambah lagi nasihat yang buruk. Bab kata dalam cerita family, ketika dia berhutang dengan Pulanah binti Pulan, yang menagih hutang dengan cek kosong. Kita tengok filem. Datang kawan tu, sahabat ni beri nasihat supaya pakai duit syarikat. Lalas Piramli kata nasihat busuk. Tu dia. Jangan songlap duit syarikat, itu harta amanah. Berarti tak akan diberi nasihat. Dan jika dia mengingati sekalipun, tak akan diberi pertolongan. Berarti berlepas diri. Sebab itu di akhir ni kita lihat, di zaman ini kita lihat ada pemimpin yang taat kepada Allah, maka Allah hampir datangkan dia penasihat-penasihat yang baik. Sebab itu kalau boleh para pemimpin sekalian ni, tajuk kuliah ringkas kita untuk video ini adalah menjurus kepada pemimpin-pemimpin yang ada. Kalau kita ikhlas dalam memimpin, takutkan kepada amanah, nescaya kita akan mendampingi, mencari orang-orang yang boleh menasihati kita dengan ikhlas dan jujur dan benar dalam segala perkataan dan perbuatan. Terutama dia akan menghukum setiap sesuatu itu dengan kitabullah dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari ini pada penonton sekalian, berapa ramai kita tahu siapa yang diangkat jadi menteri YB,
Kalau kita lihat yang ada yang melakukan perbuatan mungkar yang besar, rasuah, itu suatu dosa yang besar. Sebab dia melibatkan wang, harta amanah rakyat. Kalau di tanah air kita di Malaysia contohnya, lebih 30 juta manusia dipimpin oleh satu orang pemimpin yang kita namakan sebagai Perdana Menteri. Dan kita maklum bahawa di sana ada perbicaraan dalam mahkamah untuk menentukan adakah pemimpin ini didapati bersalah ataupun tidak. Itu terserah kepada budi bicara hasil dalam siasatan mahkamah, kebijaksanaan hakim yang memutuskan. Tetapi kita lihat, ketika dia melakukan kesalahan itu, siapa pendamping dia, penasihat dia? Di kanan, kiri, depan, belakang, siapa menasihati dia? Kalau Allah menghendaki kebaikan, seperti mana hadis Nabi SAW tadi, berarti dia akan takut dengan amanah itu. Dia akan laksanakan seboleh-boleh seupayanya untuk berlaku adil dalam setiap tanggungjawab yang diberikan. Sebab itu, para penonton yang dirahmati Allah, seorang khalifah yang kita segan, yang kita hormati, yang kita sanjungi, Khalifah Ar-Rashidin yang kedua, Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dia pernah bercakap di hadapan sekalian manusia, khutbah, ketika dia diangkat menjadi khalifah. Dia sebutkan di hadapan depan manusia, rakyatnya. Ini dia ambil dalam apa yang disebutkan oleh Ibn Hajar Al-Asqalani. Umar kata, ayyuhan nas, man ra'a minkum fiya i'wajan falyaquma. Wahai sekalian manusia, sekiranya kamu melihat aku terpesong, tersasar dari prinsip dalam pemerintahanku, maka perbetulkanlah aku, tegakkan kebenaran ke atasku. Umar minta dia ditegur. Kita tahu sifat Umar ni memang orang yang tegas. Bahkan ketika dia belum Islam pun, dia seorang pemuda yang hebat, berani, kuat, gagah. Banyak mengalahkan dalam gusti Arab, banyak mengalahkan pemuda daripada kabilah lain, bani-bani yang lain. Lalu pada suatu ketika Khalifah Umar radhiyallahu anhu bersama beberapa orang yang mengiring beliau sebagai pembantunya, tiba-tiba dia ditahan oleh seorang wanita tua. Lalu wanita itu berkata kepada Umar Al-Khattab, Ayyuha Umar, ahadtuka wa anta tusamma Umaira fi suqi Uqad, tad'u as-sibyan bi'asak, falam tadhhab al-ayyam hatta summita Umar, thumma lam tadhhab al-ayyam hatta summita Amirul Mu'minin. Wahai Umar, aku kenal kau sejak dari kecil, pada masa engkau muda, engkau remaja, sebagai Umair. Engkau bermain di pasar Uqad. Di Mekah itu terkenal satu pasar suk yang namanya Uqad, pasar Uqad. Engkau selalu menakut-nakutkan kanak-kanak, budak-budak yang lain dengan tongkat kau. Cabuk dengan tongkat. Garang Umar ni, perkasa orang ni. Orang takut dengan dia lah. Setelah beberapa ketika berlalu, engkau dinamakan sebagai Umar. Orang kenal sebagai orang yang gagah perkasa. Hatta summita Amirul Mu'minin. Sehingga pula selang beberapa ketika engkau pula disebut sebagai Amirul Mu'minin. Lalu wanita tua itu menyambung ayat, Fattaqillahu fi ra'iyyati wa'lam annahu man khafa al-wa'id qarraba 'alayhi al-ba'id wa man khafa al-maut khashiya 'alayhi al-faut.
Wahai Umar, bertakwalah engkau kepada Allah dalam mengendalikan urusan rakyat. Ketahuilah bahawa sesiapa yang takut akan azab pada hari kiamat, nescaya engkau akan selamat. Dan dirasakan hampir dengan ketikanya. Sebaliknya, sesiapa yang takutkan mati, nescaya dia akan takut kehilangan. Takut kehilangan pangkat, harta, dunia sebagainya, kenikmatan, kemewahan bila jadi seorang pemimpin, terbuai. Kali Umar Khattab, dia terus tunggu lagi, apa lagi kata-kata yang diluahkan, dilontarkan oleh wanita itu. Tiba-tiba seorang pembantu dia, pengiring Umar, menegah wanita itu. Qad akthart ya ayyatuhal mar'ah. Engkau ni banyak cakap lah. Ala amirul mu'minin. Engkau banyak cakap, kata amirul mu'minin. Stop lah. Lalu Umar tahan Al-Jarud ni, pengiring dia. Dia kata apa? Da'aha. Amma ta'rifu hadhihi. Biarkan wanita ini. Adakah kau tahu wanita ini? Hadhihi hiya Khawlatu bintu Tha'labah alladhi sami'a Allahu qawluha min fawqi sab'a samawat. Fa'umar ahaqqu an yasma'aha laha. Wallah, law annaha waqaftu ila al-layl ma faraqtuha illa lis-salah thumma arji'u ilaiha. Inilah wanita yang mana Khawlah binti Tha'labah. Kata-katanya didengari Allah dari 7 lapisan langit. Pengaduannya didengar oleh Allah. Disebabkan turunnya dia, pada dia ada asbab turun, asbabun nuzul. Ada satu ayat disebut surah Al-Mujadalah. Maka disebabkan wanita ini turun, ada satu ayat. Maka kata Umar Khattab, maka Umar lebih berhak untuk mendengar percakapannya. Kalau Allah dah turunkan satu ayat dalam surah Al-Mujadalah disebabkan wanita ini, apatah lagi Umar. Kalau dia bercakap lagi panjang sehingga sampai waktu malam, kata Umar akan berdiri mendengarnya. Kecuali ketika hendak turun solat. Kemudian aku datang lagi dengar kalam dia. Allahu Akbar. Ini perkataan Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Wahai pemimpin di luar sana, kalau ada orang yang menegur kita, apa jawapan kita? Apa reaksi kita? Ya Amirul Mukminin, ittaqullah. Kalau ada tegur, wahai pemimpin, wahai YB, takutlah kepada Allah. Agak-agak apa jawapan kita? Kalau kita jawab Allahu Akbar, Alhamdulillah, terima kasih kerana tegur aku. Sebab kita menegur pemimpin rakyat pun ada adab ni juga. Janganlah kita tegur pemimpin di khalayak tak elok juga, adab tu kena jaga. Wajah, air muka kena jaga juga. Kita mungkin boleh berbisik dengan dia. Sekarang ni canggih guna telefon, WhatsApp. Kalau dia jawab dengan baik, terima kasih kerana mengingati aku. Mudah-mudahan pemimpin yang sedemikian Allah tunjukkan hidayah, bimbingan untuk memerintah rakyat, memimpin rakyat dengan jalan keadilan berdasarkan apa yang diputuskan oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala di dalam kitabnya dan juga melalui pedoman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pun begitu para penonton sekalian, kalau sekiranya kita sebagai rakyat, ada juga pesanan kita sebagai rakyat. Kalau kita tidak suka kepada pemimpin, jangan sekali-kali kita membantah lalu berpusu-pusu menggugurkan pemimpin itu dengan pedang. Sedangkan pemimpin itu ada bersama kita, terutama waktu solat berjamaah. Sebab itu berlaku di satu zaman seorang tabi'in yang bernama Zubair bin Adi. Dia kata, pernah kami menemui Anas bin Malik radhiyallahu anhu, seorang sahabat Nabi. Dan kami keluarkan rasa tak puas hati, keluh kesah kami kepada sikap Al-Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi. Apa jawab Anas bin Malik?
isbiru fa innahu la ya'ti 'alaikum zamanun illa alladhi ba'dahu syarrun minhu hatta talqaw rabbakum. Sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik kata, sabarlah. Sebab tidaklah kalian akan melalui satu tempoh, era, fasa, zaman, melainkan kemungkinan sesudah itu lebih dahsyat lagi apa yang ada sekarang. Ini motivasi yang diberikan oleh Anas bin Malik. Kemungkinan episod period kepimpinan ketika ini yang akan datang lebih teruk. Wallahu a'lam. Sehingga kalian menemui Tuhan kalian wafat. Sami'atuhu min nabiyikum sallallahu alaihi wasallam. Ini aku dengar pada nabi kalian sallallahu alaihi wasallam, daripada riwayat Al-Bukhari. Mudah-mudahan para penonton sedikit sebanyak perkongsian ini kita hadam dan kita ambil pelajaran daripadanya. Sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang senantiasa meletakkan nasihat, peringatan itu dalam segenap hidupnya. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.